Chemistry is awesome. Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and salam sejahtera guys. Welcome back to this channel. Okay, in today's video, we are going to look at a past year question untuk chemistry SK025 bagi tahun 2018-2019. But in this lesson ataupun in this video, I'm going to cover daripada question number 5 until question number 8. Okay guys, so let's start with the first question. Question number 5. Okay guys, kalau you guys tengok dekat sini, question 5 ni actually, dia adalah gabungan 2 chapters. Kita ada 2 chapters combine dalam satu soalan. Maksudnya, kita dekat dalam this question, kita ada gabungan combination of chapter 12, okay, hydrocarbons, and also digabungkan dengan chapter 13, benzene and its derivatives. Alright guys, kita tengok apakah soalannya. Okay, now let's do this together. So kita ada compounds B and compound C are hydrocarbons. Okay, hydrocarbon C, hydrocarbon. Dan dalam soalan ni juga dia dah bagi structural formulae for both of these compounds. This is B and then this is the structure for C. Okay, the first question is name compounds B and compound C according to their IUPAC nomenclature. Alright, so let's start with the first question. Okay, let's start with the first compound. Okay, kita start dengan B dulu guys. Okay, let's look at B. So what do we have here? Kita ada satu compound yang ada carbon-carbon double bond guys. Carbon-carbon double bond. So what do you guys think? What is it? So ini adalah suatu alkene ataupun lebih tepat lagi ini adalah suatu cycloalkene. Okey, kenapa saya kata ni adalah cycloalkene? Because jelas sebab adanya the presence of carbon-carbon double bond guys in this structure, in the structure of B. Okey, seterusnya. Okey, kalau you guys masih ingat lagi masa you guys belajar nomenclature of alkene. Okay, so kita kena buat apa? Especially untuk cycloalkene, sekiranya there is only one carbon-carbon double bond. Okay, you guys kena ingat carbon-carbon double bond ni kita akan always assign dia sebagai carbon number 1, carbon number 2. Cuma sekarang ni, which carbon of the carbon-carbon double bonds yang kita nak labelkan sebagai carbon number 1, carbon number 2. In this case, kita akan labelkan mana satu tahu carbon number 1. So this carbon here as carbon number 1 and this carbon here sebagai carbon number 2. Okay, kenapa? Sebab carbon yang ada substituent itu yang kita kena bagi priority lah. Maksudnya keutamaan itu kita bagi pada this carbon yang bonded to this methyl. Jadi that's why ini akan jadi carbon number 1, ini carbon number 2 and then the rest ni lah 3, okay, 3, carbon number 4, carbon number 5, carbon number 6. Okay, so kita ada sekarang ni 6 carbon atoms lah. Kita ada ring yang ada 6 carbon atoms. So what do we call that? Kalau alkene adalah cyclohexane. Tapi ini bukan alkene kan? Ini adalah alkene. So kita akan ada cyclohexene guys. Cyclohexene. Okay, dan at the same time dekat carbon number 1 ni ada methyl. Jadi methyl cyclohexene. Kan? Ataupun kalau kita nak tuliskan juga, kita boleh letakkan numbers. Contohnya, kita tahu methyl dekat carbon number 1 kan. Jadi kita juga boleh tuliskan dia sebagai 1 methyl cyclohexene guys. Dan itulah dia nama untuk the name of compound B. Okay, according to IUPAC. Sama ada it can be written as 1 methyl cyclohexene or kita boleh abaikan nombor 1 tu. Sebab apa? Sebab there is only one substituent saja kan dalam this compound. So kita just namakan sebagai methyl cyclohexene pun is enough. Dah cukup. Okay guys, dah settle untuk untuk compound B. Okay, seterusnya kita tengok pula compound C. Okay, apa beza compound B dengan compound C? Nampak macam sama kan, tapi lain sebenarnya. Compound C dia ada juga cyclohexyl punya ring tu kan. Dan dia ada kali ni dia bukan ada satu double bond. Dia ada 3 double bonds. There are 3 carbon-carbon double bonds in this structure.
Okay, walaupun guys, walaupun there are 3 carbon-carbon double bonds here, you guys tak boleh kata ini adalah alkin. No, no, no. Salah tu. Ini bukan alkin guys. Ini bukan alkin. Okay, saya harap tak ada lagi yang masih lagi berlakunya misconception. You tengok ada saja double bond like dia, you katanya alkin. Dan siap-siap kira lagi ada 3 double bond, you kata inilah alkin yang ada 3 double bonds. Salah, bukan macam tu. Okay, so ini bukan alkin guys. So this compound here, what do we call as benzene? Ingat kalau structure dia, sekarang kita abaikan dulu CH3 ni. Katakanlah tak ada CH3 kat sini kan. So ini adalah benzene. Okay, benzene. Itulah benzene lah suatu aromatic compound ataupun aromatic hydrocarbon guys. Ini benzene. Cuma right now this benzene dia ada apa? Dia ada satu methyl, satu methyl substituent methyl bonded to this benzene ring. So what do we call this compound? Methyl benzene. Methyl benzene. So kita boleh namakan dia sebagai methyl benzene. Ataupun guys, untuk aromatic compound ni, IUPAC dia menerima nama lain ataupun kita katakan common name. Contohnya macam macam methyl benzene ini, dia ada satu common name lain yang diterima oleh IUPAC. IUPAC recognize this name. Jadi apa nama dia? Siapa tahu? Starts with T. So ni adalah kita sebut sebagai toluene. Okay, toluene. Jadi ada 2 nama lah. Sama ada C ni kita boleh namakan dia sebagai toluene, or we can name this C sebagai methyl benzene. So dua-dua nama ni boleh guys. Tak ada masalah. Alright, so 5B So seterusnya apa soalan ni? Both B and C can undergo oxidation reaction with the same oxidizing agent. Okay, seterusnya write chemical equations involved and then explain the differences between these 2 reactions. Jadi sekarang ni ingat kita B dan C tadi tu, kita ada apa tadi? Alkin tadi, kita ada methyl cyclohexene dan juga toluene tadi, both of this. Okay, dikatakan dua-dua ni boleh dioksidakan ataupun boleh mengalami oxidation menggunakan same oxidizing agent. Okay guys, normally bila kita cerita pasal oxidation ni kan, biasanya kita akan gunakan strong oxidizing agent lah. Yang paling common apa? Yang biasanya kita gunakan. Biasanya kita akan tindak balaskan dengan hot acidified potassium permanganate. Ataupun let's say kalau you guys tak nak guna potassium permanganate, kita juga boleh gunakan sodium dichromate pun boleh juga. Hot acidified sodium dichromate. Okay, di mana ini adalah strong oxidizing agent. Okay guys, seterusnya kita tengok sebab apa kita kena guna strong oxidizing agent? Kenapa kita tak boleh guna mild oxidizing agent? Nanti saya akan cerita kejap lagi. Okay, macam ni. Seterusnya, kita tahu kan alkin. What happen to alkin bila dioksidakan? Especially kalau cycloalkin lah. Cycloalkin apabila dioksidakan dengan menggunakan strong oxidizing agent, what will happen? Yes, betul. Dia akan berlakunya oxidative cleavage. Kan, oxidative cleavage di mana double bond bukan pi bond. The whole double bond itu akan breaks. Kan, keseluruhan double bond itu akan putus. So bila putus guys, kan apa jadi? Bayangkan ada satu gelang, ada satu ring, dan bila ring itu terputus sebelah, apa akan jadi? So ring itu akan terbuka kan? Jadi itulah juga apa yang berlaku dekat methyl cyclohexene ini guys. Maksudnya when this double bond ini completely broken, dia akan terbuka jadi suatu open chain. Open chain. Jadi kita akan dapat apa tahu? Okay, kita akan dapat macam ni. Nampak tak? Nampak ini bahagian double bond yang putus tadi. Jadi apa kita akan buat? Senang je. You putuskan and then you insertkan oksigen and then you insertkan oksigen. Okey, seterusnya saya nak tunjukkan lagi. Okey guys, katakanlah kalau dekat sini ada H. Ingat, kalau dekat carbon yang terlibat dengan double bond tu ada H, dan kalau kita gunakan strong oxidizing agent, kita tukarkan H ini kepada OH. Okey, pada OH. And then CH3 kekal lah. CH3 kekal kat sini. Jadi kita akan dapat kat sini guys. Kita akan dapat suatu compound di mana dalam compound itu ada 2 functional group tau. Dia ada carboxyl. Okey, dan dia juga ada carbonyl untuk ketone kat sini. Jadi inilah dia produk yang kita akan dapat guys. Inilah reaction yang kita sebut sebagai oxidative
cleavage. So ini apa yang berlaku pada alkin lah, especially untuk alkin yang kita gunakan strong oxidizing agent macam ni lah. Contohnya macam potassium permanganate, kita tidak balaskan dengan tambahkan asid dan kita panaskan. Okay, itu untuk B. And then untuk C, let's say kita menggunakan the same oxidizing agent here. Nampak, kita menggunakan oxidizing agent yang sama. Okay, kali ni guys, walaupun kalau kita tengok dalam benzene ring kan ada 3 double bonds. There are 3 double bonds here. Tetapi dalam benzene dia tak berlaku reaction sama seperti alkin. Kan, because benzene adalah satu structure yang sangat-sangat stable. Reaction tak berlaku within the ring, guys. Ingat, reaction tak berlaku dalam ring. Reaction berlaku dekat luar ring. Okay, dekat luar gelang, dekat luar gelang benzene itu. Jadi sekarang dekat luar gelang benzene ada apa? Kita ada CH3 kat sini kan. Kita ada methyl kat luar ni. Okay, dan ini kita buat apa? Kita buat oxidation. Okay guys, ingat kalau contohnya kita ada benzene. Ini saja benzene saja, bukan alkyl benzene. Benzene kalau kita buat the same reaction, kita nak balaskan dengan hot acidified KMnO4. Kan? Apa kita akan dapat? Kita akan dapat apa kat sini? Kita akan dapat pengalaman. Yes, dapat pengalaman untuk menunggu reaction yang tak berlaku. Sebab apa? Okay, you akan dapati tak ada reaction. No observable changes, guys. Tidak ada reaction akan berlaku kat sini. Okay, sebab apa? Sebab benzene dia tidak boleh dioksidakan. Tetapi when it comes to alkyl benzene, okay, alkyl benzene boleh dioksidakan. Ingat alkyl benzene boleh dioksidakan, tetapi on one condition, dengan satu syarat. Apa syarat dia? Syarat dia adalah alkyl benzene itu mestilah mengandungi at least one benzylic hydrogen. Apa pula benzylic hydrogen ni kan? Okey. Kita tengok apa itu benzylic hydrogen. Dia macam ni guys. Carbon atom which is bonded to a benzene ring, kita sebut dia sebagai benzylic carbon. Okey, benzylic carbon. Okey, benzylic H pula adalah apa? Benzylic H adalah hydrogen atom which is bonded to this benzylic carbon. Maksudnya hidrogen yang terikat dengan benzylic carbon, dia adalah benzylic hydrogen. Jadi in this case guys, toluene dia ada tak benzylic H? Yes, bukan setakat satu, dia ada 3 benzylic H. Jadi kalau ada 3 benzylic H, maksudnya dia boleh dioksidakan. Jadi bila berlaku oxidation guys, apa yang berlaku adalah, okay, contohnya macam kat sini kan, dia ada CH3. So kita tukarkan di CH3, jadikan dia sebagai COOH. Okay, tukarkan dia jadi carboxyl. Carboxyl here. And since there is only one carbon saja kat sini, so kita akan dapat satu produk je. Tapi katakanlah kalau kita punya, let's say kita punya substituent dekat sini bukan methyl. Katakanlah kita ada ethyl ke propyl ke yang lebih daripada satu carbon. Okey. Apa akan berlaku? Benzylic carbon itu dia akan jadi carboxyl. Tetapi the rest of the carbon atoms tu dia akan convert jadi apa? Carbon dioxide and water. Tapi dalam case ni kita dapat ini sajalah sebab there is only one benzylic carbon here. Tapi kena ingat syarat dia bukan sebab benzylic carbon. Syarat dia sebab apa berlaku oxidation ini disebabkan oleh the presence of benzylic hydrogen. Jadi nampak apa berlaku daripada toluene tadi. Okey, kita dah hasilkan benzoic acid. Okey, so kita tengok seterusnya dia nak minta you explain kan the differences kan. Jadi kalau kita tengok untuk B, kita balik semula pada B tadi. Jadi tengok apa berlaku pada B. So B undergoes oxidation. Okay, di mana what happen in B actually the double bond, the carbon-carbon double bond berlakunya oxidative cleavage, di mana dia akan completely broken dan dia akan hasilkan inilah satu compound yang open chain lah, satu open chain structure. Okey, di mana dalam this structure atau dalam this product dia ada dua functional group lah, dia ada carboxyl dan juga ketone. While untuk C ataupun toluene ini,
bila undergoes bila undergoes oxidation, ataupun kita sebut sebagai oxidation of alkyl benzene ini ataupun side chain of benzene ini, so dia akan berlaku apa? Dia akan menukarkan side chain itu daripada contohnya toluene ni kan, daripada CH3 ini dia dah tukarkan jadi karboksil, so that's why kita akan dapat benzoic acid. Okey, tadi awal-awal saya cakap kan, kenapa kita kena guna strong oxidizing agent untuk kedua-dua ni? Okey, why not? Why not kita gunakan mild oxidizing agent? Mild oxidizing agent, okey, untuk kita nak buat reaction ni kan. Okey, so dalam kes ni tak boleh guys, tak boleh. Sebab apa tak boleh? Sebab you kena balik semula pada soalan. Dalam soalan dia kata, both B and C can undergo oxidation reaction with the same oxidizing agent. Faham Kalau kita guna mild oxidizing agent, apa yang berlaku adalah hanya B sahaja yang boleh oksida, C tak boleh oxidize. Faham C tak boleh oxidize. Syarat sekarang ni, oxidizing agent that we are using mestilah oxidizing agent yang akan memberikan positive results untuk both B and C. That's why this strong oxidizing agent is chosen. Okay. So ni tadi jawapan untuk B guys. Okay, the last question untuk question number 5 ni. Seterusnya, name one reaction that converts B to methyl cyclohexane. Okay, kita nak convert B kali ni, nak jadikan dia methyl cyclohexane. Nampak daripada B kita nak jadikan dia methyl cyclohexane. Okay, kalau guys tengok dekat sini, apa jadi kat sini? Kali ni double bond tu dah tak ada. Tapi dia tak macam reaction tadi. Reaction tadi double bond itu completely broken. Tapi dalam kes ini hanya pi bond saja guys. Pi bond saja yang putus. Dia punya sigma dekat sini kekal. Okey, ingat lagi tak? Apakah type of reaction yang berlaku pada alkin? Apa? Electrophilic addition. Kan dia akan berlaku electrophilic addition. Jadi kalau you guys tengok dekat sini, apa berlaku? Pi bond putus, lepas tu dia masukkan apa? Dia masukkan H, dia masukkan H. Maksudnya kita masukkan dua hydrogen atom, dekat tempat dua karbon ni lah yang asalnya adalah karbon-karbon double bond. Jadi kita tambah apa dekat sini guys? Kita tambah hydrogen. Jadi what do we call satu reaction yang menambah hydrogen? Hydrogenation. Yes. Jadi tindak balas yang kita akan buat adalah hydrogenation of alkene, di mana kita tindak balaskan this methyl cyclohexane dengan hydrogen gas in the presence of catalyst. Dalam this case saya gunakan contoh, kita guna platinum lah for example. Okay, so daripada alkene kita akan dapat alkane. Dan kalau guys nak tahu reaction ni juga dia dikenali sebagai reduction tau. Okay, dia dikenali sebagai reduction. Okay, kenapa reduction? Okay, dalam organic chemistry ni guys, dia macam ni tau, dia berbeza dengan physical chemistry. Dalam physical chemistry, when we say oxidation, when we say reduction, oxidation apa? Oxidation number bertambah. Kan? Reduction, oxidation number decreasing. Okay, dalam organic, okay, reduction means the number of hydrogen atoms increase ataupun the number of oxygen atom decrease. Jadi kalau you guys tengok dekat sini, asalnya, okay, alkene ni, okay, inilah bilangan hydrogen ni saja kan. Tapi bila dia tukar jadi methyl cyclohexane, siapa berlaku? Bilangan hydrogen dia dah bertambah. Jadi bila bertambah saja bilangan hydrogen, that's why this reaction juga dikenali sebagai reduction reaction. Okay, so itulah dia untuk question number 5. Alright guys, seterusnya kita tengok pula question number 6. Soalan nombor 6. Okay, so question 6 ni dia 100% adalah daripada chapter 14 guys. Dia berkaitan dengan topik 14 apa? Hello alkanes. Jadi it's time to say hello to hello alkanes. Kita tengok soalan dia question number 6. Alright, so what do we have here? Kita ada two organic compounds D and F. And both of this, D and F ni, dia mempunyai molecular formula yang sama, which is C4H9Br.
Dan apa yang dilakukan pada both of this D and F ni, okey, dia bertindak balas dengan suatu reagent yang bersesuaian, react with a suitable reagent untuk hasilkan apa tahu? Untuk hasilkan E dan G, and then apa lagi? This D and F ni, contohnya daripada D nak hasilkan E, daripada F nak hasilkan G ni, okey, dia melalui apa tahu? Dia melalui two different mechanisms, SN1 dan juga SN2. Jadi contohnya kat sini kita tahu D nak hasilkan E, dia akan ikut mekanisme SN1. Okey, F nak hasilkan G, dia akan ikut mekanisme SN2. Okey, and then apa lagi kat sini? Both E and G, the products lah, both E and G have a molecular formula C4H10O. Jadi maksud dia masa dia reaktan tu pun molecular formula sama. Dah dapat E dan G pun masih lagi kedua-dua E dan G juga molecular formula dia sama. Jadi sekarang ni soalan yang pertama, draw the structural formulae, okay, for D, E, F and G. Dia minta kita lukiskan dia punya structural formulae untuk keempat-empat ni lah. Okay, jadi guys, untuk soalan yang macam ni, yang saya rasa the best thing that we can do adalah kita cuba break down dulu this question parts by parts. Okay, kita buat parts by parts. Kita tengok dulu untuk D untuk hasilkan F. Okay, sekarang ni dalam soalan ni dah bagi tahu, okay, D, right, nak hasilkan F ni, dia akan ikut mekanisme SN1. Okay, dia akan ikut mekanisme ataupun SN1 mekanisme. Dan kita tahu SN1, SN2 ni adalah reaction mechanism untuk apa? Untuk haloalkane, nucleophilic substitution, sama ada dia akan ikut unimolecular ataupun bimolecular lah. Tapi dalam case ni, the process of D untuk membentuk F, okay, bukan D membentuk F, sorry, my mistake. D nak membentuk E, sorry guys, tersasul pula saya. Okay, daripada D nak hasilkan E, dia adalah dia akan follow mekanisme SN1. Okay, SN1 mechanism. Alright, jadi kalau kita tengok dekat sini, right, D ni tadi, molecular formula dia adalah C4H9PR, while E C4H10O. Okay guys, okay, cuba kita recall balik. Betul, haloalkane dia boleh pilih, dia boleh pilih sama ada dia nak lakukan reaction itu mengikut SN1 route ataupun SN2 punya route, laluan SN1 ataupun laluan SN2. Tapi cuba kita recall balik guys, kalau dia buat SN1 mechanism, apakah classes of haloalkane yang paling suka buat SN1 mechanism, ataupun kita katakan yang akan pilih this laluan ini, laluan SN1? Ingat lagi tak? Apa class of haloalkane? Kan you guys belajar kan, haloalkane ada 3 different classes. Kita ada primary, kita ada secondary dan kita ada tertiary. So kalau SN1, cuba kita recall balik SN1 mechanism. Apa yang berlaku dalam SN1 mechanism ni? Kalau you guys tengok nama SN1 mechanism itu sendiri adalah unimolecular nucleophilic substitution. Maksud dia apa? Kalau this haloalkane memilih laluan ini, dia memilih laluan SN1, dia tidak akan maksudnya dia punya dalam mekanisme tu, dalam the first step tu, dia akan produce carbocane ion kan? Dia akan produce carbocane ion. Dan this carbocane ion, apabila dia terbentuk, dia tidak melalui pelanggaran. Maksudnya haloalkane itu akan berlaku pemutusan ikatan dengan sendiri dia. Itu maksud unimolecular. Maksudnya kepekatan nukleofil tak mainkan peranan dalam SN1. Okey, dalam SN1 ini. So hanya kepekatan haloalkane sahaja yang akan mempengaruhi dia punya reaction rate. Jadi sekarang ni kita tengok which haloalkane yang akan pilih this SN1. Okay, kita tahu SN1 dia akan hasilkan carbocane ion. So of course, bila kita cerita carbocane ion ni guys, mestilah compound yang boleh membentuk carbocane ion yang sangat stable, yang akan suka this laluan, betul tak? Contohnya apa? Tertiary haloalkane. Kenapa? Tertiary haloalkane, kalau dia pilih SN1, dia akan hasilkan tertiary carbocane ion. Guys, tertiary carbocane ion, apa tu? The most stable carbocane ion. Carbocane ion paling stable. Inilah dia, tertiary carbocane ion. Jadi,
Normally, okay, so tertiary carbocation ion dia akan favors, dia akan suka buat SN1 mechanism. And kalau primary pula, primary ni dia ada exception lah. Kita kena tengok. Sebab primary dia boleh ada dua keadaan tau. Dia ada primary yang haloalkane yang biasa. Satu lagi kita ada primary haloalkane yang ada bulky group. Yang ada bulky group. Tapi kalau case primary haloalkane yang tak ada bulky group ni, normally dia akan favors SN2. So apa sebab SN2 ni dia akan berlaku backside attack. Maksudnya nucleophile akan attack this haloalkane from backside. Dan kenapa dia tak buat SN1? Kalau dia buat SN1, dia akan hasilkan suatu carbocation ion yang tak stable, yang tak stabil. Okay, you guys kena ingat kenapa dia takkan buat SN1 ni? Kenapa tak stabil itu mainkan peranan? Sebab dia macam ni tau. Nak hasilkan carbocation ion ni susah. Okay, you bayangkan dah lah susah nak hasilkan carbocation ion. Lepas tu dapat pula carbocation ion yang tak stable. Kalau you put yourself as this haloalkane, you nak ke? Nak ke dapat something yang tak stabil? Dah lah lama nak tunggu kan. Lepas tu dapat pula benda yang tak stabil. That's why dia tak akan pilih laluan SN1. So dia akan buat SN2 guys. Jadi kalau primary haloalkane, dia akan buat SN2. Ini especially primary haloalkane yang tak boleh buat rearrangement. Tapi dia ada case juga tahu primary haloalkane yang boleh buat rearrangement. Contohnya apa? Primary haloalkane yang ada bulky group for example. So bila ada bulky group, dia macam ni tahu. Bulky group ni sebab kita kena faham SN2 ni dia akan attack from backside. So bila ada bulky group, this bulky group ni dia akan block tau. Dia akan block partially positive carbon itu, okay, yang akan diserang oleh nucleophile tu, dia akan block. So bila block, maksudnya susah untuk nucleophile nak reach the carbon. Carbon yang nak attack tu. So that's why apa berlaku? Normally primary haloalkane yang ada bulky alkyl group ni dia tak akan favors this SN2. Instead dia akan pilih SN1. Sebab apa? You nampak macam tak logik kan pilih SN1. Nanti kan dapat carbocation yang tak stabil. Betul. Mula-mula yes dia dapat carbocation yang tak stable. Tetapi guys, dia boleh buat rearrangement. Dia boleh buat rearrangement untuk produce a more stable carbocation ion. Okay, jadi kalau kita back to this question, sekarang kita tahulah kalau D nak hasilkan E melalui laluan SN1, so besar kemungkinan D ni adalah apa? Apa lagi? D ni adalah suatu tertiary haloalkane guys. So D adalah tertiary haloalkane. Okay, sekarang kita cuba tengok formula dia. Kita ada C4H9Br. Okay, dan kita tahu D ni adalah haloalkane kan? Ataupun lebih tepat D adalah tertiary haloalkane. Dan kita tahu kalau tertiary haloalkane, dia punya halogen ni, Br ni, is bonded to a tertiary carbon. Kan? Tertiary carbon. So sekarang ni, kalau tertiary carbon, maksud dia, this carbon is bonded to how many alkyl groups? 3 lah. There should be 1, 2, 3 alkyl groups. Dan kalau kita tengok, the molecular formula of D hanyalah C4H9. C4. 4 saja carbon. So kalau dekat sini dah guna 1 carbon. So ada remaining lagi berapa? Ada remaining lagi 3. So mana nak letak lagi 3 ni? Kita letaklah 1, 2, 3 guys. Jadi inilah dia. Okay, the structure untuk compound D. Right. Okay, so clear everyone Okay, seterusnya kita tengok kat sini. Apa berlaku pada D selepas berlaku reaction. So D ni dia tukar jadi C4H10. Dan kita tahu ini adalah nucleophilic substitution. Sebelah nucleophilic substitution, apa yang diganti dalam reaction ini? Yang diganti adalah halogen ni lah. Halogen yang akan diganti dengan benda lain kan. Jadi for example, dalam case ni, kita redraw balik. You guys just redraw saja. Katalah kita redraw balik dia punya carbon ni. Okay guys, sekarang ni. Cuba kita tengok dekat molecular formula. Molecular formula dia C4H10O. Sekarang cuba you guys kira dah berapa dah ni? 1, 2, 3, 4. Okay, carbon dah 4. Hydrogen berapa? 3, 6, 9. Tapi dekat sini hydrogen ada 10. So kita ada satu lagi hydrogen. And then dia ada satu O. Kita ada satu lagi O. So OH. HO. Apa ni? Hydroxyl. Kan? Hydroxyl. Jadi apa kita akan buat? Letak je dekat sini O.
H. Nampak tak? Jadi inilah yang berlaku. Maksudnya daripada haloalkane kita tukar jadi alkohol. Di mana dalam reaction ini apa yang berlaku adalah bromin, okay, is substituted with hydroxyl. Okay guys, ingat lagi tak? Kalau daripada haloalkane nak dapatkan alkohol, biasanya kita akan tindak balaskan dengan apa? Kita ada dua kan yang you guys belajar. Bergantung kepada apakah classes of haloalkane kita lah. Okay, sebab apa? Dalam kes ini, daripada haloalkane nak jadikan alkohol ada dua cara. Sama ada kita gunakan aqueous solution of sodium hydroxide ataupun kita boleh guna directly, kita tindak balaskan dengan air terus. Biasanya kalau aqueous sodium hydroxide ni dia akan favor ataupun kita katakan dia akan disukai oleh which classes of haloalkane. Sebab apa? Kena ingat sodium hydroxide adalah strong nucleophile. Normally kalau aqueous sodium hydroxide ni kita akan gunakan untuk for example macam haloalkane yang akan buat SN2. Dalam kes ni apa? Inilah primary haloalkane, kita kena guna aqueous sodium hydroxide. Tetapi kalau kita ada tertiary haloalkane, tertiary haloalkane ni dia akan buat SN1 kan. Jadi SN1 ni dia tak akan berlaku backside attack. Jadi dia tak the strength of nucleophile itu tak penting. Jadi maksudnya even kalau kita gunakan weak nucleophile sekalipun, okay, still reaction itu boleh berlaku. Di mana apa yang berlaku dalam base reaction, okay, contohnya kalau you guys guna aqueous solution of sodium hydroxide, so this hydroxide yang akan replace Br, dan Br itu akan keluar sebagai apa? Ingat lagi tak? Br akan keluar sebagai Lg. Apa Lg? Leaving group. Bromin akan keluar sebagai bromide yang kita sebut sebagai leaving group. Kumpulan, bukan kumpulan meninggal kumpulan yang meninggalkan. Kumpulan yang meninggalkan. Jadi maksudnya OH akan masuk, Br akan keluar sebagai Br minus. So nampak tak apa berlaku kat sini? Br keluar sebagai bromide, OH masuk sebagai hydroxide. Jadi hydroxide in, bromide out. So apa tu? Nucleophile ganti nucleophile, sebab tu dah reaction ini dapat nama nucleophilic substitution. Okay guys right, so itulah dia. Untuk D nak hasilkan E. Jadi kita dah lukis kita dah lukis untuk D dan kita dah lukis untuk E. Seterusnya guys, kita tengok pula. Okay, reaction daripada F kita nak dapatkan G. Kali ni dia dah bagi tahu dalam soalan kan, mekanisme dia adalah SN2 mechanism. Jadi bila SN2 mechanism ni dia akan berlaku backside attack, maksudnya kita punya F adalah primary haloalkane. So kalau kita lukiskan apakah kemungkinan primary haloalkane yang kita boleh lukis out of this molecular formula. Jadi saya rasa yang paling mudah kita buat inilah CH3 CH2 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 Br guys. Apa ni? Kita ada 1-bromobutane. 1-bromobutane which is a primary haloalkane. So inilah dia F. Okay, so this is F. Dan kita tahu F tukar jadi G. Kan? Dan F tukar jadi G, dan kita tahu ini adalah tindak balas nucleophilic substitution, dan kita tahu dalam reaction ini Br tu akan digantikan. Maksudnya rantai karbon kekal rantai karbon ini kekal. Jadi CH3, CH2, CH2, CH2. Cuba kita check molecular formula dia apa tadi? C4H10O kan? Jadi sekarang ada berapa karbon? 1, 2, 3, 4. Karbon dah cukup 4. Hidrogen 3 campur 2, 5, 5 campur 2, 7, 7 campur 2, 9. 9 hydrogen atoms. Kita ada satu O dan kita ada satu H kan? Jadi apakah dia? O, H lah. So ini adalah F. So F apa tadi? Kita ada F adalah 1-bromobutane dan ini adalah G. So G apa G? So G ni adalah 1-butanol. So inilah dia guys F dan G. Jadi lengkaplah sudah. Kita dah selesaikan untuk apakah dia D, what is E, what is F, what is G. Kita pergi pada soalan yang seterusnya question B, 6B. Suggest reagents for the formation of E and G. Ini sebenarnya kita dah bincang dah tadi dalam soalan A tu. Tak apa, kita tengok balik sekali lagi. Sekarang kita tahu daripada D tadi,
nak jadi E ni. Okey, sekarang kita tengok untuk daripada D nak hasilkan E ni tadi, kita tahu dia akan buat SN1. And then daripada F nak hasilkan G, dia adalah SN2. Okey, kita tengok yang SN2 dulu So SN2 ni dia kan melibatkan backside attack. So bila melibatkan backside attack guys, so dia mestilah nucleophile yang kita guna tu mestilah nucleophile yang kuat. Sebab logik ni macam ni lah. Kalau kita nak serang, katakanlah let's say you adalah satu general dalam satu perang kan, dalam satu war. Katakanlah kalau you nak attack sesuatu pasukan lain kan, of course kita akan hantar tentera-tentera kita yang kuat, betul tak? Takkan you nak hantar tentera yang lemah. Okay, that's why kita kena menghantar yang kuat. Sama dengan kes ni, bila SN2 ni dia akan melibatkan backside attack. Jadi untuk attack, dia mestilah nucleophile yang kuat. Kalau nucleophile tu tak kuat, okay, so dia tak akan boleh berlakunya attack macam ni. So dia tak boleh directly attack tau. Itu analogi dia macam tu lah. Okay, jadi sekarang ni kita tahu both of E dan G ni dia dihasilkan melalui apa? Melalui tindak balas nukleofilik substitution kan, di mana apa berlaku? Bromide, okay, daripada haloalkane digantikan dengan OH. Kan sekarang kan you pun dah belajar kan, ada dua cara sebenarnya kita boleh gunakan. Sama ada kita boleh tindak balaskan dengan aqueous sodium hydroxide. Okey. Sorry aqueous, saya tuliskan aqueous sodium hydroxide, ataupun kita boleh gunakan water directly. Kita buat hydrolysis lah. Kita buat hydrolysis menggunakan aqueous sodium hydroxide, ataupun kita boleh buat hydrolysis directly guna water. Cuma beza dia, apa beza antara dua ni? Sodium hydroxide dia adalah strong nucleophile. Okey. Dia adalah strong dia hydroxide tu. Hydroxide yang datang daripada bukan sodium hydroxide ni, hydroxide. Hydroxide yang datang daripada sodium hydroxide tu dia adalah strong nucleophile. Berbeza dengan air. Air pula, sebab air ni kan amphoteric ni, so dia boleh dermakan elektron dan juga dia boleh terima elektron kan. Jadi so air ni dia boleh bertindak sebagai dua-dua. So dalam kes ini air pula dia boleh jadi electrophile, dia boleh jadi nucleophile. Cuma guys, kalau kita compare water dengan hydroxide, water adalah weak nucleophile. Okay, dia adalah weak nucleophile. Hydroxide adalah strong nucleophile. Dan kita tahu kalau nak buat SN2 mechanism requires strong nucleophile. So in this case, ni daripada F nak hasilkan G ni, reagent yang sesuai adalah apa? Sodium hydroxide, aqueous solution of sodium hydroxide. While untuk D kan pun sama, reaction yang sama juga, kita nak hasilkan alkohol. Since D ni dia akan buat SN1, so SN1 ni actually dia tak kisah kan, maksudnya guna strong pun boleh, nak guna yang weak pun boleh. Tapi untuk menunjukkan perbezaan, jadi untuk D nak hasilkan E ni, kita gunakan air pun boleh. Tapi kalau untuk F nak hasilkan G, okay, dia punya reagent yang sesuai adalah aqueous solution of sodium hydroxide. Okay, dan untuk nak hasilkan E, reagent yang sesuai adalah water guys. Okay, so ini untuk soalan B. Alright, next question C. Inilah dia soalan yang biasanya you all akan takut ni kan, soalan mekanisme. Jangan risau, mekanisme ni jangan takutlah, maksudnya kalau keluar pun jawab dengan tenang lah. Jawab dengan tenang. Okey, kita tengok macam mana the mechanism for the formation of E ni guys. Okay, dan kita tahu macam mana E terbentuk. So E ni terhasil daripada haloalkane, suatu tertiary haloalkane bertindak balas dengan air. Okey, dan kita akan dapat alkohol. Okey, sekarang kita nak tuliskan dia punya mechanism guys. We want to write the mechanism for this reaction. Mechanism untuk apa? SN1 mechanism. Okey. Alright. Kita akan tuliskan mechanism SN1 Okey, apa first step dia? Ingat lagi tak? What is the first step? Jadi dia punya first step adalah formation of carbocation ion. Sebab dia bukan SN2. Kalau SN2 dia akan berlaku backside attack of nucleophile, akan attack haloalkane. So dia akan hasilkan apa? Dia akan hasilkan transition state dulu. Dan daripada transition state barulah dia akan dapat products. Tapi untuk SN1, the first step dia adalah formation of carbocation ion. Macam mana cara dia guys? Macam mana cara dia adalah
Apa yang berlaku? Since ini adalah SN1 unimolecular, that's why in the first step hanya satu molekul saja yang involved dalam first step ni. Maksudnya, apa yang haloalkane ni akan buat guys, dia akan putuskan ikatan antara bromin dengan karbon ini on its own. Dengan sendirinya, dia kena putuskan dengan sendirinya. Guys, kita ni kan, bayangkan diri kita kan, kita kalau dalam suatu relationship kan, dalam suatu perhubungan persahabatan lah, kita ambil contoh friendship lah. Katakanlah you all ada suatu best friend boleh tak kita senang-senang tiba-tiba tak ada sebab nak putus? Nak putus sahabat. Susah kan? Okay, susah. Even kalau you nak putuskan, dia memerlukan strong determination yang tinggi. Okay, dan biasanya proses tu akan makan masa lama. Sebab apa lama? Best friend. Okay, dan nak putus tu tak ada sebab. Jadi you akan fikir banyak hari. Berhari-hari you fikir. Mungkin minggu, mungkin bulan. Dan baru you buat keputusan. Lambat kan? Sama juga dengan kes ini guys. Okay, kalau kita tengok apa yang berlaku dalam step 1 ni, dia akan membentuk carbocation ion. So nak bentuk carbocation ion ni, haloalkane ni dia kena putuskan bromin ni secara heterolitik. Dengan sendiri tau, tak ada apa yang menarik dia keluar. So that's why kalau you guys tengok, step 1 ni, dia punya proses adalah slow, lambat. Nampak tak lambat? Kenapa lambat? Inilah sebab dia. Kan, sebab dia kena putus dengan sendiri. Okay, and then bila putus pula, dia akan putus secara heterolitik. So that's kalau you guys tengok, here, ni saya kena betulkan kat sini. Arrow dia mesti full headed saya betulkan. Okay, dia mesti full headed arrow Bukan inilah kalau saya buat kat tepi ni, dia mesti arrow penuh bukan arrow yang half ni. Not this arrow this arrow betul. Sebab apa? Sebab ini adalah heterolitic cleavage. So, bila putus, jadi bromin ini dia akan keluar sebagai bromide. Nampak dia akan bawa along, dia akan bring along the shared electrons. Jadi dia akan bawa dua-dua tu, bromin tu akan ambil jadi bromide. Dan apa berlaku pada karbon? So bila dah putus, yang tak menariknya, bila putus ni, bromin dia bawa semua elektron pergi dengan dia. So dia akan menyebabkan apa? Dia akan menyebabkan karbon ni akan kurang sepasang elektron. So what do we call that species? Karbon yang kurang sepasang elektron ni, dia akan jadi apa? Itu kita akan dapat carbocation. Okey, kalau you nampak kat sini, you nampak macam seolah-olah lambatlah reaction ni, slow berbaloi ke? Jawapan dia berbaloi guys, berbaloi. Sebab apa saya kata berbaloi? Walaupun dekat sini tidak beralah slow, tapi you guys tengok apa jadi selepas dapat carbocation ion. Dia hasilkan apa ni? Dia dah hasilkan tertiary carbocation ion. What is it? The most stable carbocation ion. Nampak tak? Walaupun initially reaction dah slow kan, tapi hasilnya kita akan dapat carbocation ion yang the most stable carbocation ion. Okay, ini apa yang berlaku dalam step 1. And then in step 2 guys, apa yang berlaku adalah barulah nucleophile akan attack. Nampak tak perbezaan dengan SN2? SN2 sebab apa tau? Nucleophile dia kuat. Selalu yang kuat ni dia tak fikir dulu, dia main langgar dulu. Nampak tak? Dia akan terus attack haloalkane. Tapi kalau SN1 ni, dia punya nucleophile, dia kena be smart. Dia tak boleh attack terus sebab dia lemah. So apa dia buat? Dia tunggulah. Dia tunggu haloalkane tu jadi carbocation ion dulu. Lepas tu baru dia attack this carbocation ion. So lepas water ni attack this carbocation ion, so apa berlaku guys? Kita akan dapat suatu spesies kat sini. So inilah yang kita sebut sebagai protonated alcohol. Okay, tapi ini belum final product sebab final product kita bukan protonated alcohol. Jadi final product kita adalah alcohol. Jadi apa yang berlaku? This protonated alcohol, dia mesti remove dia punya proton. So proton tu apa? H plus. So maksudnya dia kena let go ni O ni dia kena let go one of this two hydrogen atom, dia kena lepaskan satu. So macam mana cara nak lepaskan H tu, ataupun macam mana dia nak buat deprotonation ni, dia nak singkirkan H. Okay, akan ada another water molecule. Kan water molecule kan banyak, bukan satu je kan, banyak dalam tu. Jadi akan ada water molecule yang lain yang akan tarik H ni keluar, ataupun akan tarik H ni keluar sebagai proton. And then dia akan buat apa? Dia akan combine dengan water, and then dia akan produce H3O+, and then see apa berlaku, ikatan kat sini akan putus since O is more electronegative than H kan. Dan bila H ni putus, H ni dia keluar sebagai H+, dia tak bawa elektron bersama dia. Jadi dia akan tinggalkan
O ni dengan ada lebihan sepasang elektron. So that's why apa akan berlaku? Okay, dekat sini akan ada satu lone pair lah. Nampak? So finally guys, kita akan dapat kita punya alkohol. Dan ini dia punya side product lah. Okay, H3O+. Okay, so itulah dia jawapan bagi question number 6. Alright. Alright guys, seterusnya kita pergi kepada question 7. Okay, question yang ke-7. Question number 7. Okay, kali ni question 7 guys, dia adalah daripada chapter 15, hydroxy compounds. Maksud the whole of this question 7 adalah daripada this chapter, chapter 15. Alright, so kita tengok the first question. The structural formula of compound H is shown below. Okay, kita ada satu compound H dan dia bagi dalam bentuk skeletal structure like this. So I hope you guys tahu macam mana nak baca skeletal structure. Kadang-kadang skeletal structure ni dia mudah, tapi kadang-kadang kita boleh tersilap. Kesilapan tu boleh berlaku. So be careful guys. Hati-hati. Okay, jadi kita soalan yang pertama, name the functional group of compound H. So kalau tengok dekat compound H ni, ada banyak ke functional group? Tak ada kan, satu saja functional group dia apa? Inilah dia. OH ni. So what do we call this? OH? Apa? Hydroxyl. Okay. Hydroxyl. Right. Jadi itulah dia jawapan untuk 7A ni, simple saja. Just you bagi nama sajalah, nama functional group of compound H. Cuma kadang-kadang kita akan tertukar tau. Apa beza hydroxyl dengan hydroxy? Kalau hydroxy itu hydroxy compounds. Dalam hydroxy compounds ada functional group hydroxyl. Hydroxyl. Jadi jangan tertukarlah kat situ. Okey, seterusnya question B. Alright, suggest a synthetic pathway. Maksudnya you kena buat satu reaction route lah to prepare H. Sekarang ni kita nak prepare H. Tapi syarat dia nak prepare this H ni mestilah melalui Grignard reagent. Mesti kena guna Grignard reagent dan mesti guna propanal. Okay, kita tak nak hasilkan H ni cara lain. Soalan ni minta mesti yang pertama mesti kena guna Grignard reagent, mesti kena guna propanal dalam kita punya reaction itu. So how to do this guys? Okay, caranya adalah macam ni. Apa yang boleh kita buat? Pertama sekali, kita tengok kita punya compound H ni ada berapa carbon? Kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okey, 7 kan? 7 carbon 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okey. Dan dalam reaction dalam soalan ni dia nak kita guna propanal. Dan kita tahu propanal ini ada berapa carbon? Propanal kalau you guys draw CH3, CH2, C double bond O, H. Propanal ada 3 carbon. Maksudnya kalau propanal ada 3 carbon, okey. Compound kita ada 7 carbon. Maksudnya apa? Kita punya starting compound itu mesti kena ada berapa carbon? Mesti kena ada 4 carbon, betul tak? Mesti kena ada 4 carbon. Okay, dan kita dan you guys kena faham, sebelum compound itu jadi Grignard reagent, dia akan start dengan benda lain dulu kan? Normally kalau Grignard reagent dia berkait dengan apa? Dia berkait dengan haloalkane, ingat lagi tak? Haloalkane. Maksudnya dalam topik haloalkane you guys belajar, daripada haloalkane kita boleh hasilkan Grignard reagent. Jadi sekarang ni haloalkane kita tu ada berapa carbon? That's why haloalkane kita akan start dengan haloalkane yang ada 1, 2, 3, 4 carbon atoms. Apa ni? Kita ada 1 bromobutane. Das. Jadi 1 bromobutane. Jadi apa kita akan buat daripada 1 bromobutane ni, sebab syarat dia mesti hasilkan melalui via Grignard reagent. Maksudnya mesti melalui Grignard reagent. So kita nak balaskan dengan magnesium metal in dry ether sebagai dia punya solvent. Okey, sebab you guys kena faham kenapa kena dry ether, sebab magnesium guys. Magnesium mana boleh kena air? Magnesium kena air berbabum nanti kan. So tak boleh. So that's why kena guna ether kering. Ether kering dry ether. Jadi apa berlaku kat sini? Daripada this 1 bromobutane kita nak balaskan dengan magnesium. Okey, kita akan dapat apa ni? You akan dapat butyl magnesium bromide.
Okay, butyl magnesium bromide. What is this? So inilah dia Grignard reagent. Okay, dan you guys pun dah belajar kan, Grignard reagent ni kenapa dia sering kali digunakan sebagai perantaraan dalam sesuatu organic reaction, sebab Grignard reagent ni, daripada Grignard reagent kita boleh hasilkan banyak benda. Contohnya kita boleh hasilkan alkane, kita boleh hasilkan alkohol. Okey, dan alkohol tu bukan setakat satu tau, kita boleh hasilkan 3 different alkohol, 3 different alcohols. Kenapa saya kata 3? Sebab kita boleh dapatkan primary alcohol, kita boleh dapat secondary alcohol, kita boleh dapat tertiary alcohol. And then apa lagi? Kita juga guys boleh dapatkan carboxylic acid juga daripada this Grignard reagent. So that's why Grignard reagent adalah salah satu reagent dalam organic chemistry ni yang kita katakan sangat-sangat useful. Dalam this case terusnya macam mana daripada this Grignard reagent, okay, kita nak dapatkan kita punya compound H ni, which is an alcohol, ataupun lebih tepat lagi ni alcohol kelas apa? Nampak? Ni alcohol kelas apa ni guys? So ini adalah suatu secondary alcohol. Okay, cuba kita recall untuk tindak balas dengan Grignard reagent tu. Okay, katalah you ada Grignard reagent Grignard reagent. Okay, ingat lagi tak? Kalau kita tindak balaskan dengan apa? Kita tindak balaskan dengan kita ambil apa? Ethanol tindak balaskan dengan ethanol. Okay, you guys akan dapat apa? Tindak balas dengan ethanol, kita akan dapat primary alcohol. Okay, ini kalau kita tindak balaskan dengan ethanol, lepas tu followed by hydrolysis. Ingat lagi ethanol, lepas tu followed by hydrolysis, kan dia 2 step remember? It is a 2 steps reaction. Kita akan dapat primary alcohol. Itu kalau kita guna ethanol. Tapi kalau kita guna aldehyde selain daripada ethanol, kita akan dapat secondary alcohol. So kalau dapatkan tertiary alcohol, kita tindak balaskan dengan ketone. Tak kisahlah whatever ketone yang you nak guna, propanon ke, butanon ke, whatever ketone it is. Okay, and then followed by hydrolysis, step 2. So kita akan dapat tertiary alcohol. Jadi sekarang ini kita punya compound H adalah secondary alcohol. So that's why dalam soalan ni dia minta kita guna propanol. Sebab kalau kita tak guna propanol, katalah you guna ethanol, you tak akan dapat secondary alcohol. Kita akan dapat primary alcohol. Okay, ataupun kalau kita guna ketone, lagilah kita akan dapat tertiary alcohol. Jadi sekarang macam mana guys? Macam mana daripada this butyl magnesium bromide, which is the Grignard reagent here, macam mana kita nak tunjukkan kita nak tunjukkan supaya kita akan dapat this compound H. Dan kita tahu this reaction saya dah mention tadi kan, dia 2 steps. Dia akan melibatkan 2 step, di mana apa kita akan buat? First step, kita akan tindak balaskan dengan propanol tindak balaskan dengan propanol. Okay, and then followed inilah propanol tu mesti kita kena gunakan juga dry ether sebagai solvent. And then itu step 1 step 1. And then step 2 barulah followed by hydrolysis. Okay, sekarang saya nak tunjukkan macam mana sebenarnya reaction tu berlaku. Jadi macam ni, kalau kita lukiskan CH2 sorry. Bukan ini, saya lukiskan propanol dululah. Okay, kalau kita draw propanol CH3 CH2 C double bond O H kan, like this. Ini propanol. Jadi apa yang berlaku guys? Jadi macam ni tau. Sekarang ni apa yang menariknya tentang Grignard reagent ni kan, dia menjadikan apa tau? Grignard reagent ni yang satu ciri dia yang unik, dia menjadikan alkyl ini adalah partially negative. Selalu alkyl ni kan dia adalah partially positive kan. Itu kalau dia terikat dengan, contohnya kalau kita adalah haloalkane, okay, this carbon ini partially positive. Tapi bila dia jadi Grignard reagent, dia punya carbon ni dah tukar jadi partially negative. Itu yang menarik dengan Grignard reagent ni, dia menukarkan identity ataupun polarity of carbon tu. Sebab apa? Sebab magnesium, kalau kita compare dengan carbon, magnesium is more electropositive than carbon. Sebab itulah dia akan jadi macam ni. Okay, jadi apa yang berlaku seterusnya? This partially negative ni, alkyl ni, so dia akan jadi nucleophilic site. Okay, nucleophilic site. Dan kalau kita tengok pula dekat aldehyde ni ataupun propanol ni, this carbon double bond dengan O ni, okay, carbon oxygen double bond ni, this carbon here adalah partially positive. O ni adalah partially negative. So kalau bila dah jadi macam ni, apa yang berlaku? This carbon akan jadi electrophilic site.
Nampak tak? Electrophilic site. Sekarang ini nucleophilic site. Ini electrophilic site. Jadi masa bila berlaku reaction, this nucleophilic site ni, alkyl ni, akan masuk dekat sini guys. Nah, kenapa saya guna istilah masuk? Sebab ini adalah tindak balas addition. Nucleophilic addition. Ingat kita aldehyde kan? Aldehyde kan akan berlaku nucleophilic addition reaction kan? Nucleophilic addition. Okey, jadi apa berlaku kat sini? So apa kita akan buat? Ini kita akan add here. Maksudnya double bond ni dia punya pi bond akan putus. Okey, dia punya pi bond akan putus. So dia akan masuk dekat sini. So kita tuliskan balik CH2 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 CH3 guys. Hati-hati, pastikan bilangan hidrogen tu mencukupi. Okey, and then asalnya ni saya cerita step 1 tau. Sekarang kita dekat step 1 ni. So asalnya dekat sini jadi apa? Dia jadi O minus. Dan O minus ni sini ada MgBr kan? MgBr ni akan masuk kat sini. Okey, that's why kita akan dapat OMg. Bukan OMG, OMgBr. Kita akan dapat OMgBr. Okey, dia akan jadi macam ni tau. Ini dekat step 1. Lepas tu, bila kita buat step 2, followed by hydrolysis, apa kita buat guys? Tukarkan MgBr ni jadi jadi H. So finally kita dapat apa? Kita akan dapat apa ni? Inilah dia, compound H. Cuma ni saya buat dalam bentuk condensed structure lah. Tapi dalam soalan dia bagi dalam bentuk skeletal. So itulah dia dikatakan macam mana kita nak prepare H, okay, daripada through Grignard reagent, okay, dan juga propanal, di mana you guys akan dapat inilah. Okay, so itulah dia untuk 7B guys. Okay, seterusnya kita tengok pula. Okay, question C. Alright, compound H reacts with J to form K. Okay, with the molecular formula of C10H20O2 in the presence of a few drops of sulfuric acid. Okay, soalannya adalah draw the structural formula of J and state the function of sulfuric acid. Okay, kita teruskan dengan the next question, question 7C. Okay, kita tengok kat sini apa diberikan kat kita sekarang ni. So we have compound H. Ingat lagi tak compound H tadi adalah alcohol, which is an alcohol. Okay, bertindak balas dengan J to form K in the presence of a few drops of sulfuric acid. Okay, draw the structural formula of J and then state the function of sulfuric acid. Alright, so sekarang kita ada H, which is the alcohol tadi. Okay, cuma sini saya dah tukarkan dalam bentuk condensed structure supaya senang untuk kita nak menuliskan dia punya equation nanti. Okay, apa kita buat? H ini guys, kita tindak balaskan dengan J. Okay, kita akan dapat K, di mana this reaction kita akan add a few drops of sulfuric acid. So kalau you guys tengok dekat sini, ini sebenarnya tindak balas apa ni? Ini actually adalah esterification guys. Pengesteran. Tindak balas pengesteran. Di mana J ni apa? J ni adalah carboxylic acid sebenarnya. Jadi kita ada H bertindak balas dengan carboxylic acid. Kita akan dapat ester lah. So ester kita apa? Itulah dia C10H20O2. Jadi sekarang ni kita tengok macam mana kita nak selesaikan untuk J dan K ni, kan? Kita tahu ini adalah tindak balas esterification. Okay guys, dalam esterification, saya tuliskan secara umum dulu. Kita tahu dalam esterification ni kita ada alkohol. Okay, dan kita tindak balaskan dengan carboxylic acid. Okay, and then in the presence of acid, strong acid. Sebenarnya strong acid ni nanti kita akan cerita apa function dia sebenarnya di strong acid. Sebab itu soalan yang seterusnya. Okay, so apa berlaku dalam this reaction guys? Dekat alkohol ni, dia akan putus kat mana? Dekat alkohol, dia akan putus antara O dengan H. Dia akan putus kat sini. Macam tu Dekat carboxylic acid ni, dia akan putus dekat sini. Here. So apa berlaku seterusnya? This H dengan this OH, ini akan combine dapat apa? Kita akan dapat water. And then the remaining parts ni, RO dengan ini,
RC double bond O ni, ini akan combine. So ini yang kita akan dapat ester ni guys. Kita dah tanya ester tu. Jadi cuba kita kaitkan dengan soalan ini. Kita cuba buat untuk soalan ni. Jadi sekarang ni kita tengok so this is kita punya alkohol. Jadi kalau saya redraw balik, kita ada CH3. Okey. Kita ada CH3, CH2, CH2, CH2. Berapa ni? 1 2 3 4 5. Ni 1 2 3 4. 1 2 3 4 5. Okey, jadi dekat sini ada. Okey, saya buat macam ni lah, senang Saya letakkan OH tu di sebelah sini. OH. And then kat sini ada CH2. Okey, CH3 guys. Okey, saya buat macam ni senang. Ataupun ini saya expandkan. Okey, CH, OH like this. Right. And then kita tahu kan dalam reaction ini J ni adalah carboxylic acid. Kan, carboxylic acid. Jadi kalau carboxylic acid, maksudnya inilah dia akan ada carboxyl like this. Cuma sekarang kita tak tahu lagi apakah R ni. Kita belum tahu. Okay, yang pasti kita tahu J adalah carboxylic acid. Dan macam mana cara kita nak tahu apakah J ni guys? Okay, senang je sebenarnya. Sebab dia jawapan tu dah ada dalam soalan. Okay, cuba kita tengok. Okay, kita punya ester ni guys, ada berapa karbon? C10. Ada 10 karbon. Nampak tak? 10 carbon atoms. 10 carbon atoms. Sekarang ni dekat kita punya H ni, alkohol ni, dah ada berapa karbon? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 karbon guys. Dekat H dah ada 7 karbon. Ester ada 10 karbon. So carboxylic acid ada berapa karbon? Maksudnya carboxylic acid kita J ni adalah carboxylic acid yang ada 3 carbon atoms. So carboxylic acid apa guys yang ada 3 carbon atom? Propanoic acid. Jadi right now kita dah tahu. Okay, J ni actually adalah propanoic acid. Nampak tak? Kan? Dia sebenarnya taklah susah sangat sebenarnya kalau kita tahu cara untuk tackle soalan-soalan macam ni kan. Okay, jadi sekarang ni kita tahu J ni lah J, propanoic acid. So ni alkohol kita. Okay. Seterusnya guys, kalau kita tengok dekat sini, reaction ni kan dia berlaku macam mana? Dekat alkohol dia akan putus dekat O dengan H. Dekat carboxylic acid dia akan putuskan dekat sini. Dan dekat antara C double bond O dengan OH. Dan kita tahu di H dengan OH ni nanti dia akan form water kan. Bila form water maksudnya ini dah tak ada lah. Okey, ini dah tak ada. Tak ada. Okey. So apa kita akan buat seterusnya? You cantumkan. Tapi janganlah you buat panjang cantumkan macam ni. Nampak pelik pula kan. Okey, so apa kita buat? Okey, kita cantumkan dia. So kita akan dapat C double bond O, CH2, CH3. Guys, so inilah dia apa? Inilah dia K, which is the ester. Okay, inilah dia ester dia. Cuba kita check betul tak? C10H20O2. C10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So hydrogen ada 20. 5, 9, 10, 15, 20. Cukup. H ada 20 kan? And then O ada 2. 1, 2. So inilah dia structure bagi J guys. Draw the structural formula of dia nak structural formula of J. So J kita dah lukis tadi. So J apa tadi? Alamak, saya salah tengok pula. So J adalah propanoic acid. So ini J lah. Saya ingatkan soalan nak K. No, soalan bukan nak K, soalan nak J. Jadi J inilah jawapan dia. This is J. Okay, suatu propanoic acid. And then lastly, state the function of sulfuric acid. Okay guys, apa function sulfuric acid ni? Tak lain tak bukan, dia adalah sebagai catalyst. Okay, sebagai catalyst. That's why this reaction juga dikenali sebagai acid catalyzed reaction. Okay guys, itulah dia soalan nombor 7. Alright guys, kita pergi pada the final question untuk this lesson. Kita pergi pada question number 8. Question number 8, di mana this question number 8 actually dia menggabungkan 3 topik sebenarnya. Kalau you guys tengok betul-betul, dia menggabungkan 3 topics. So what are these 3 topics?
dia menggabungkan chapter 15 hydroxy compounds dengan chapter 16 carbonyl compounds dan juga chapter 17 carboxylic acid and its derivatives. Sebab tu kalau you guys tengok dalam organik ni, dia walaupun chapter dia banyak, tetapi sebenarnya dia tak susah untuk kita nak mempelajari dia tau. Sebab apa? Sebab antara one chapter to another chapter dia ada apa kita katakan dia interconnected. Dia bersambung, dia ada continuity dia ada kesinambungan dia dekat situ. Okey, dan terbuktilah contoh macam soalan nombor 8 ni kan, nampak dia ada 3 chapter dalam satu soalan. Dia berkait Okay, now let's look at the question. Alright, so now let's look at first question. 8A, arrange the following compounds in the ascending order of boiling point. Lepas tu explain your answer. Okay, bagi penerangan lah kepada kenapa kita susun dia macam tu kan. Okay, untuk soalan yang macam ni guys, pertama sekali what you guys need to do is kita susun dulu. Kita susun dulu sebab dia nak ascending order of boiling point. Jadi kalau kita susun guys, kita akan dapat susunan dia macam ni. Maksudnya the highest boiling point goes to M. Sebab M kan carboxylic acid, and the lowest boiling point adalah L. Okay, which is apa? Ini bukan alkohol ingat ni bukan alkohol. L ini adalah aldehyde. Ni bukan CH. CH2OH, dia COH. Actually kalau you guys tengok dia punya structure ni maksud dia C double bond OH tau. Sebab itulah soalan dia saja bagi macam ni tau, supaya dia nak trick you guys lah. Takut nanti you guys ingat itu adalah alkohol pula. No, this is not alcohol. L is not an alcohol. L actually adalah suatu aldehyde. So bila kita susun guys, kita akan dapat susunan dia macam ni. And then selepas kita dah susun, barulah kita buat explanation. Okay, kita buat explain kenapa susunan dia macam ni. Okay guys, kalau kita tengok in terms of the molecular weight, the three of these compounds L, M and N, all of these three compounds share one similar thing. Apa? Ketiga-tiga ni mempunyai molecular weight yang sama. Molecular weight yang sama. Okay, walaupun molecular weight dia sama, tetapi in terms of boiling point, kita akan dapati kalau kita compare, L has lower boiling point than N and M. Ataupun kita boleh kata antara tiga ni, L ni dialah yang paling rendah sekali, the lowest boiling point di kalangan tiga ni. Okay, kenapa? Kenapa? Okay, reason dia because L guys, L ni dia hanya boleh membentuk okay, cuma tu lah sebab kita nak cerita pasal boiling point kan. So ingat, always remember this. Boiling point ni kita always kaitkan dengan apa? Kita akan kaitkan dengan intermolecular forces. Maksudnya the stronger the intermolecular forces, the higher dia punya boiling point. Sebab apa? Sebab more energy needed untuk break free the molecules from the attraction that holds the molecules together. Kan, yang memegang yang attract the molecules together. Sebab tu dia memerlukan tenaga yang tinggi kalau dia punya intermolecular forces dia kuat. Dan you guys pun dah belajar kan dalam semester lepas. Okay, during your first semester. Okay, intermolecular forces ni kan banyak ada dua. Kita ada van der Waals dan kita ada hydrogen bonding. Dan kita tahu van der Waals ni adalah weak intermolecular forces. Dia adalah intermolecular forces yang lemah. Dan kalau kita compare antara van der Waals dengan hydrogen bond, the difference guys, macam langit bumi heaven and earth dia punya beza in terms of the strength. Sangat berbeza, totally sangat berbeza. Di mana van der Waals adalah ikatan, bukan ikatan daya tarikan. Dia adalah daya tarikan yang lemah, intermolecular forces yang tak kuat. Okay. Jadi sekarang ni dalam L, the only intermolecular forces exist dalam L hanyalah weak van der Waals forces. Okay, sebab itulah dia punya boiling point dia rendah. Tetapi guys, dalam N dengan M, sebab N adalah alkohol. Sekarang ni antara alkohol dengan alkohol yang lain, okay, yang samalah tapi yang lain, molekul yang lain, dia boleh membentuk hydrogen bond. Sama juga dengan M, carboxylic acid. Carboxylic acid juga boleh antara carboxylic acid dengan carboxylic acid yang lain, ataupun antara M dengan M yang lain. Juga boleh membentuk this, akan ada this hydrogen bonding. Dia akan ada this attraction. Dan kita tahu hydrogen bonds adalah much stronger than van der Waals. Sebab tu these two, N dengan M ni mempunyai higher boiling point than L. Tapi kenapa M lebih tinggi boiling point daripada N? Ataupun kenapa M has the highest boiling point? Okey, tengok itu pula
Okey, seterusnya guys, nah ini dia punya explanation tadi lah kenapa L itu dia punya boiling point rendah. Sebab when the walls tu lemah daripada halogen bond, lepas tu dia punya energy needed tu tak banyak lah. So that's why dia punya boiling point dia akan lebih rendah lah daripada N dengan M. Seterusnya nak cerita ni, kenapa M dengan M paling tinggi boiling point kan? Okey, dia ingin baca tahu walaupun both of this N dengan M ni dua-dua ada capability untuk form hydrogen bond sesama molekul dia. Okey, tetapi guys ingat M adalah carboxylic acid. And always remember ingat carboxylic acid, you kena ingat apa? Ingat dimer. Ni perkataan dimer ni. Kenapa? Sebab dimer ni dia adalah satu structure, dia macam ni tau. Every 2 molecules of carboxylic acid dia akan form satu dimer. Dia akan form satu dimer. Dan satu dimer ni dia dibentuk oleh 2 hydrogen bond. So, 2 hydrogen bond akan membentuk satu structure dimer. So sekarang ni dalam carboxylic acid, attraction yang wujud tu guys, dia adalah attraction yang wujud antara dimer dengan dimer of carboxylic acid yang lain. Sebab tu kalau kita tengok, bila nak putuskan this attraction dalam carboxylic acid, dia memerlukan tenaga yang banyak. Sebab apa? Sebab dia kena putuskan dua benda dalam carboxylic acid. Yang pertama, dia kena putuskan attraction antara dimer dengan dimer. Yang kedua, dia kena putuskan attraction yang membentuk dimer tu sendiri. Faham sebab tu in this case, carboxylic acid dia akan mempunyai higher boiling point kalau kita compare dia dengan alkohol. Alkohol dia just hydrogen bond saja, betul. Tapi hydrogen bond dalam carboxylic acid itu lebih kuat berbanding dengan dalam alkohol. So that's why in this case, okay, more energy needed to break this stable hydrogen bonded dimer than hydrogen bond, okay, of N. Okay, N ni adalah alkohol tadilah, alkohol kita berbanding dengan dalam alkohol N guys. So inilah dia guys, the reason behind this. Kenapa the lowest boiling point adalah L and then second highest adalah N dan the highest boiling point Y, M. Kenapa M? Carboxylic acid. Okay, so ini jawapan untuk 8A. Seterusnya untuk 8B. So 8B ni just satu simple question saja di mana dia minta you all lengkapkan this following reaction scheme dan nyatakanlah apakah P and T. Seterusnya berikan apakah reagent Q, R and S. Okay, kita start dengan P dulu guys. So kalau tengok dekat P ni, kita ada tindak balas apa ni? Ingat lagi tak apa ni? Kita tindak balaskan dengan ozone and then followed by addition zinc dengan water. Ini adalah ozonolysis. Kan? Ozonolysis kan? Di mana ozonolysis ni apa? Satu contoh oxidative cleavage tetapi menggunakan apa? Menggunakan mild oxidizing agent. And normally apa kita akan gunakan untuk buat ozonolysis ni? Alkin. Jadi sekarang kita tahu P ni adalah alkin. Dan selalunya ozonolysis ni dia akan hasilkan dia akan putus jadi dua produk kan. Tapi kalau dalam reaction tu guys, dia bagi satu produk saja. Contohnya macam ni kan, kita punya produk satu saja. Dan kita punya produk ni apa ni? Kita ada suatu aldehyde. So this is aldehyde actually. Ini apa ni? 1 2 3 4. Kita ada butanal. So ini adalah butanal. Okey, kalau ozonolysis tu dia bagi equation tu hasilkan satu saja, maksud dia apa? Maksudnya alkin yang diputuskan itu adalah symmetrical alkin. Symmetrical alkin. Dia macam inilah kita tahu. Kan dalam ozonolysis double bond yang akan putus kan. Double bond akan putus, ini akan jadi satu produk, ini akan jadi satu produk. So sekarang ni kalau kita punya produk cuma satu ni saja, apa maksud dia? Maksudnya sini ada 4 karbon. Okey, sebelah sini pun ada 4 karbon. So apa tu? So kita akan dapat apa guys? P ni. So P ni actually adalah panjangnya. Apa ni? Kita ada 1 2 3 4 5 6 7 8. Kita ada octene kita ada octene. Okey, dan carbon double bond dekat mana? 1 2 3 4. Dia start kat carbon number 4, so kita akan ada 4 octene. Okey, 4 octene. Di mana 4 octene boleh diputus kan? Diputus. That's why kita punya produk tu satu saja sebab sebelah sini pun akan hasilkan butanal, sebelah sini pun akan hasilkan butanal, guys. Jadi inilah dia. Okey. Jadi P adalah 4 octene. Okey, seterusnya kita punya butanal ni
Okey, so dia butanal. Kita tindak balaskan dengan apa ni guys? Ini ada hydroxyl amine. Ingat lagi tak tindak balas antara carbonyl compound dengan hydroxyl amine? Ini satu contoh tindak balas apa? Tindak balas condensation kan? Condensation reaction. So apa yang berlaku? Okey, daripada butanal ini guys, kita akan dapat oxim. Ini sebagai oxim Okey, so apa yang berlaku dalam reaction ni sebenarnya? Okey, asalnya kita ada C double bond OH kan? So bila bertindak balas dengan NH2OH ni ataupun hydroxyl amine ini, okey dia macam ni, hydroxyl amine ini dia punya structure tau. Okey, hydroxyl amine. So apa yang berlaku adalah O ni akan putus and then this 2H ni akan putus juga. So this H2O ni akan jadi air. Maksudnya reaction ni side product dia air tau. Side product dia adalah water. Dan apa kita akan buat? You cantumkan C double bond ni, you cantumkan dengan this N. So that's why kita akan dapat C double bond N, okay, OH. Inilah dia, C double bond N, OH. Jadi kita akan dapat inilah. Okay, you guys akan dapat ini guys. Kita akan dapat, okay, inilah dia punya structure dia lah. Dia punya inilah. Okay, alright, itulah untuk, okay, itu adalah T so kita dah selesaikan untuk T. Alright, and then seterusnya, okay guys, seterusnya kita tengok pula nak selesaikan untuk reagent. Okay, the reagents. Jadi sekarang kita nak start dengan apa dulu kita start dengan Q lah. Okay, sekarang daripada aldehyde kita dapat apa ni guys? Kita dapat alkohol ataupun primary alkohol. Maksudnya kita buat apa kat sini? Kita buat reduction. Okay, reduction. Jadi untuk nak reducekan aldehyde to alkohol, kita ada banyak option lah. Kita boleh guna sama ada you guys boleh guna sodium borohydride in methanol, ataupun kita juga boleh guna lithium aluminium hydride and then followed by hydrolysis. Okay, inilah untuk reduction of aldehyde. Okay, and then seterusnya daripada aldehyde kita dapatkan apa? Kita dapatkan alkohol juga. Tapi apa beza guys? Apa beza alkohol ini dengan alkohol yang tadi? Okay, tadi kalau guys tengok bilangan karbon dia tak berubah. Kan 1, 2, 3, 4. Ini pun 1, 2, 3, 4. So kali ni guys, kalau guys tengok kan dia punya bilangan karbon dia, okay, kalau tengok dekat sini berapa ni? Kalau ni kalau kita lukiskan, okay, kita ada apa kalau you kira 1, 2, 3, 4, 5 tau. Ini 1, 2, 3, 4. Normally, ingat kalau tindak balas yang melibatkan bilangan karbon bertambah tu, biasanya lah kemungkinan dia akan melibatkan Grignard reagent. Okay, dia akan melibatkan Grignard reagent. So that's why in this case, apa yang berlaku sebenarnya macam mana kita dapat this compound here? Okay, adalah daripada kita tindak balaskan butanal ini dengan apa tahu? Kita tindak balaskan dengan methyl magnesium bromide. Nampak? Kita tambah satu karbon lebih kan? Jadi kita maksudnya Grignard reagent tu mesti ada satu methyl. Jadi kita akan gunakan methyl magnesium bromide, indirect ether, lepas tu followed by hydrolysis. So that's why kita akan dapat this compound guys. Ini sebenarnya macam contoh yang soalan yang kita bincang tadi tu sebelum ni tadi kan. Lebih kurang macam itulah. Okay, and then the last untuk S ni, okay, inilah dia jawapan dia Kenapa? Sebab kalau you guys tengok ini apa ni? Daripada aldehyde kita dapat carboxylic acid. So ini adalah oxidation. Jadi oxidation ni mesti kena guna oxidizing agent lah. So apa biasanya kita gunakan? Yang paling common inilah kita gunakan hot acidified potassium permanganate. Okay, ataupun kalau you guys nak guna ini, you boleh gunalah apa-apa oxidizing agent yang ada. Pun boleh juga. Okay, saya rasa itu sajalah jawapan untuk this question 8B guys. Alright guys, jadi itu sajalah daripada saya untuk lesson kali ini. So sebagai kata-kata akhir ni, saya nak you ingat benda ni guys. Ingat, if you study to remember, you will forget. But if you study to understand, insyaAllah you will remember. Okay, so that's all from me guys. So best of luck untuk you punya exam nanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thanks for your time. Bye. See ya.